أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، ونور قلوبنا بنورك يا الله، ونور قلوبنا بنور القرآن، ونور قلوبنا بنور محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى تفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر في كل أمورنا وأتمم بخير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang saya hormati para pendengar dan penonton yang dirahmati lagi dikasihi sekalian. Pertama-tama kita merakamkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bertemu pada kali ini untuk menyambung bacaan kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dan tajuk kita pada hari ini adalah tajuk yang terakhir dalam kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu Khatimatul Kitab, yakni satu tajuk yang dinamakan penyudah bagi kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah yang kita baca ini. Tajuknya ialah orang yang melakukan maksiat. Orang yang melakukan maksiat. Muka surat 362. Muka surat 362. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Hukum orang yang melakukan maksiat. Orang yang melakukan maksiat dalam akidah Islam, orang-orang yang melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, yakni membuat dosa, mereka masih dikira seorang yang beriman dan masih tetap beragama Islam. Mereka tidak terkeluar dari agama Allah Subhanahu wa taala jika mereka tidak menghalalkan, yakni mengharuskan perbuatan-perbuatan maksiat, yakni dosa itu. Sidang para pendengar yang dihormati lagi dikasihi sekalian, dari sudut hukum orang-orang yang melakukan maksiat,
orang-orang yang melakukan maksiat ya, di dalam agama Islam ya, mereka ini ya, masih dikira sebagai seorang yang beriman dan masih lagi tetap beragama Islam, walaupun mereka itu melakukan maksiat, walaupun mereka itu mati dalam keadaan maksiat, walaupun mereka mati tidak sempat bertaubat, mereka masih dikira orang yang beriman dan orang Islam, selagi mana mereka itu tidak menghalalkan maksiat, yakni mengharuskan maksiat yang dikatakan dosa itu. Selagi mana dia tidak menghalalkan maksiat, maka selagi itulah dia masih lagi dikira sebagai orang Islam dan orang beriman. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, sekiranya mereka melakukan maksiat, kemudian mereka menghalalkannya, yakni mengharuskan melakukan maksiat itu atau melakukan dosa itu, maka dia sudah terkeluar daripada garisan orang yang beriman dan orang Islam. Artinya dia sudah tidak dinamakan sebagai orang beriman dan juga tidak dinamakan sebagai orang Islam. Kenapa? Kerana mereka sudah terkeluar, yakni murtad daripada agama Islam itu. Apa punca dia? Puncanya menghalalkan atau mengharuskan perbuatan maksiat, dosa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min zalik. Jadi kita harus berhati-hati bila melakukan sesuatu perbuatan maksiat atau melakukan dosa atau mengatakan sesuatu maksiat atau dosa atau berniat maksiat dan dosa, selagi mana dia tidak menghalalkan, yakni mengharuskan perbuatan maksiat itu, dia masih tetap sebagai orang beriman dan orang Islam. Mudah-mudahan kita dapat memelihara perkara tersebut. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, dalam masalah ini Imam An-Nawawi, dalam masalah ini Imam An-Nawawi berkata, mengikut mazhab ahli sunnah wal jamaah, mereka yang mati dalam agama Islam dan beriman dan mereka yang terselamat dari perbuatan maksiat seperti kanak-kanak dan orang-orang gila dan orang-orang yang telah bertaubat daripada perbuatan syirik, yakni mereka telah mengucap 2 kalimat syahadat atau telah bertaubat dari perbuatan-perbuatan maksiat dan mereka tidak melakukan lagi perbuatan-perbuatan yang maksiat tadi selepas mereka bertaubat nasuha. Mereka terus dimasukkan ke dalam surga dan tidak dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sidang para pendengar yang dihormati sekalian, dalam masalah ini, yakni masalah orang-orang
ya, orang-orang yang terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala, Imam Nawawi ada menyebutkan, ya, dalam mazhab ahli sunnah wal jamaah, mana-mana orang yang mati dalam agama Islam dan beriman, dan mereka yang terselamat dari perbuatan maksiat seperti kanak-kanak, ya, dan orang gila, dan orang-orang yang telah bertaubat dari syirik, yakni mereka yang telah mengucap 2 kalimah syahadat. Mereka ini kalau dia mati, mereka ini akan terus masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana kanak-kanak yang belum akil baligh, mereka ini belum lagi dibebani oleh hukum syarak. Artinya mereka melakukan perkara-perkara dosa bagi orang dewasa, ya. Kanak-kanak yang seperti itu, mereka ini tidak dikira berdosa, walaupun perbuatan itu dikira dosa. Maknanya kalau orang dewasa, orang yang berakal lagi balik, kalau melakukan perbuatan maksiat, mereka akan dibebani dengan dosa, sebab mereka sudah berakal lagi balik. Adapun kanak-kanak yang disebutkan tadi, yakni yang belum balik lagi, yang belum berakal, mereka melakukan perbuatan-perbuatan dosa, mereka tidak dikira sebagai dosa. Apa yang mereka lakukan tidak dikira berdosa. Jadi mereka ini terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan orang gila. Sama ada dia itu sudah balik atau belum, ataupun yang belum balik, namanya dia gila. Maknanya tidak cukup akal mereka. Mereka ini juga terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala sekiranya mereka melakukan dosa sekalipun. Jadi kalaulah, ya, ini gurauan saja, kalau orang tu tak nak dosa, jadi kanak-kanak sampai bila-bila. Kalau dia tak nak berdosa, jadi orang gila. Tapi siapa yang mau nak jadi kanak-kanak sampai ke mati? Sampai bila-bila? Tak ada orang nak yang akan jadi orang gila sampai bila-bila. Gila atau mati sebelum balik, ini adalah anugerah Allah. Kita tak perlu minta. Dan kalau boleh jangan minta nak jadi kanak-kanak sampai bila-bila, itu tak perlu minta. Begitu juga nak minta jadi orang gila supaya tidak dibebani dengan dosa bila melakukan maksiat, itu jangan minta. Jadi orang yang minta itu dikira orang tak siaman juga lah. Orang yang minta itu dikira tak siaman. Jadi kalau boleh, kita jangan minta benda-benda seperti itu. Kalau kita ini gila yang Allah Ta'ala beri, yang Allah Ta'ala kurniakan, dah ditakdirkan gila atau mati sebelum dia balik, itu adalah kurniaan Allah. Itu merupakan takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena terima dan redha. Tapi sekiranya kita ni Allah Ta'ala takdirkan dalam keadaan yang berakal, waras, akal fikirannya waras, baligh, mereka ni akan beroleh pahala sekiranya mereka melakukan perbuatan yang baik.
perbuatan-perbuatan khair, Allah akan beri pahala kepada orang yang melakukannya. Ini bagi orang yang berakal waras, yang baligh. Bila melakukan sesuatu perbuatan yang baik, mereka akan mendapat pahala, mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, bila mereka melakukan maksiat, mereka akan menerima dosa, bebanan dosa, dan mereka akan menerima azab Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, peliharalah diri kita, akal kita terutamanya, jangan sampai rosak dengan sebab perkara-perkara yang tidak diingini, seperti mengambil dadah, minum arak, atau apa saja perkara yang boleh merosakkan akal. Maka itu adalah haram di sisi agama Islam. Maka jagalah akal, kerana dengan akal tu kita ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan ada nilai di sisi sesama manusia. Tapi kalau orang gila, hanya di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah Taala terima dia sebagai hamba-Nya, dan mereka ni kira suci dan mereka masuk dalam surga. Tapi kalau orang yang berakal, yang baligh, bila melakukan dosa, Allah Taala akan murka. Jadi elakkan diri kita daripada melakukan dosa. Baik, kita balik kepada orang-orang yang terselamat daripada neraka Allah Subhanahu wa taala, ialah kanak-kanak yang belum baligh, yang belum lagi berakal. Yang kedua, orang gila, dan yang ketiganya, orang yang bertaubat daripada syirik, yakni mereka mengucap 2 kalimah syahadat, mereka tidak lagi melakukan perbuatan-perbuatan syirik, mereka bertaubat, yang dipanggil taubat nasuha. Mereka ini kalau mati, mereka akan terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati lagi dikasihi sekalian, orang-orang yang mati tanpa bertaubat. Tadi kita dah bicarakan tentang orang yang mati sebelumnya mereka ini bertaubat daripada dosa yang dilakukan sebelum ini. Mereka ini terselamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini pula tentang hukum orang yang mati tanpa bertaubat. Maknanya mati tak sempat taubat, atau memang melengah-lengahkan dirinya daripada melakukan taubat, sedangkan dia tahu dia ada maksiat, dia ada melakukan maksiat, dan dia tahu dia melakukan dosa, tapi dia tidak bertaubat, ditangguh sampai ke mati. Apa hukum orang yang seperti ini? Orang-orang yang beriman, yang melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, dan mereka mati tanpa bertaubat, yakni tanpa bertaubat sebelum sempat, maknanya mereka ni sebelum sempat bertaubat, maknanya mereka mati belum sempat bertaubat. Mereka itu adalah terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala, serah kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang akan Allah taala buat untuk mereka. Baik, jika Allah menghendaki untuk memaafkan dosa mereka, Allah boleh memaafkannya.
orang-orang yang mati tak sempat bertaubat daripada dosanya, itu terserah kepada Allah. Sekiranya Allah memaafkannya, maka Allah Ta'ala boleh memaafkannya dan memasukkan mereka ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala maafkan dia, maknanya dia akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya pula, jika Allah menghendaki untuk menyiksa mereka, maka Allah masukkan mereka ke dalam neraka mengikut kadar yang dikehendakinya. Sebaliknya pula, mana-mana orang yang mati tak sempat bertaubat, kemudian Allah Ta'ala menghendaki untuk diseksa, yakni dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan masukkan mereka dengan kadar yang dikehendaki. Itu kalau Allah Ta'ala tidak memaafkannya. Allah Ta'ala nak masukkan mereka ke dalam neraka, maknanya Allah Ta'ala nak seksa mereka, maka Allah Ta'ala masukkan dalam neraka, maka Allah Ta'ala akan masukkannya, tapi mengikut kadar yang dikehendaki. Dikehendaki siapa? Dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terpulang kepada Allah. Kalau Allah Ta'ala nak seksa boleh, dan Allah Ta'ala nak maafkan, itu pun boleh. Terserah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau boleh, kita tak maulah dimasukkan dalam neraka. Kalau boleh, Allah Ta'ala maafkan. Bagaimana Allah Ta'ala nak maafkan? Yakni sebelum mati kita bertaubat, banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala dosa yang dilakukan selama ini. InsyaAllah Allah Ta'ala akan masukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah akan keluarkan mereka dari neraka itu. Kalau Allah Ta'ala memaafkan, Allah Ta'ala akan keluarkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimasukkannya ke dalam surga selepas mereka disiksa di dalam neraka tersebut. Kalau mereka ni tidak dimaafkan, mereka dimasukkan dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Allah Ta'ala maafkan mereka, lalu Allah Ta'ala keluarkan mereka daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mereka itu dikira tidak kekal selama-lamanya di dalam neraka. Mereka tak akan kekal. Apabila Allah Ta'ala dah maafkan dia, setelah Allah Ta'ala seksa dalam neraka, Allah Ta'ala maafkan, mereka dikeluarkan dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala dan masukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mereka ni masuk juga dalam neraka terlebih dahulu sebelum masuk surga, tapi bersifat sementara, tidak kekal. Kerana mereka mati dalam agama Islam. Kenapa tak kekal? Sebab mereka ketika mati itu masih dalam keadaan Islam. Dengan sebab dosa yang mereka lakukan itu, dikira tidak terkeluar daripada agama Islam. Mereka masih lagi Islam. Sebab itu mereka, walaupun dimasukkan dalam neraka, mereka masih boleh dikeluarkan daripada neraka dan dimasukkan dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ada Islam di dalamnya. Dan juga ada iman.
walaupun tak sebesar mana, walaupun hanya sebesar sebiji sawi sekalipun, iman yang ada dalam dirinya. Selagi mana ada iman, selagi itu mereka tidak kekal dalam neraka. Mereka ada harapan untuk masuk dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu mereka mati dalam mentauhidkan Allah, karena dikira mereka ni masih lagi mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Islamnya ada dan imannya ada. Sebab itu mereka dikira akhirnya juga terselamat daripada api neraka dan masuk dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Tegasnya, mereka yang mengerjakan perbuatan-perbuatan maksiat, yakni dosa, dan mereka mati di dalam agama Islam dan beriman, yakni mentauhidkan Allah, mereka akan dimasukkan ke dalam surga dan tidak kekal di dalam neraka. Jika mereka tidak menghalalkan, yakni tidak mengharuskan perbuatan-perbuatan maksiat itu, atau tidak mengingkari hukum-hukum Allah yang telah jelas nyata kedudukan hukum-hukum itu, terutamanya ternyata jelas di dalam Al-Quranul Karim dan juga di dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mana-mana orang yang melakukan maksiat, mereka ni masih juga, walaupun mereka mati, mereka masih lagi beragama Islam dan beriman, mereka ni tetap akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mereka ni masuk dalam neraka juga, tapi tidak kekal. Mudah-mudahan kita terselamat daripada dosa, elakkan diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, supaya kita ni selamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada akan datang. Kita lihat pula dalil-dalil yang akan kita sampaikan, yang kita bacakan nanti pada sesi yang seterusnya, dari dalil yang menunjukkan bahawa orang yang mati walaupun mereka sebelumnya melakukan dosa, selagi mereka tidak menghalalkan perbuatan maksiat, selagi itu mereka ini masih tetap agama Islam dan beriman, dan insya-Allah mereka akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup sekadar ini sahaja. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahu azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.